Ah, wah. Berarti kena. Boleh tutup. Kaki itu belakang, Pak. Ah, belakang. Kalau terlepas mana? Lo. Kaki sudah minta-minta. Kaki straight. Straight, straight. Sampai kepala limpas. Kepala, kepala tu. Limpas, baru melepas. Kaki tutup. Belakang turun. Gelap. Guntingnya dari atas. Tangan dia, tangan belakang atau apa apa tu? Ini just for guide sini. Sebenarnya aku terlepas. Jangan boleh turun atau lepaskan sikit-sikit kan? Belakang tu. Di belakang. Oh, di belakang yang lepaskan sikit-sikit. Ani balik kat sini. Kalau aku terlepas yang di belakang atau mampus tak? Tidak. Kami migal. Kamu ada safety line. Sejati gugur taruh situ.